Yo, Assalamualaikum semua, anda sedang menyaksikan Haikal Channel 2. So, hari ni abaikan nak buat reaction video iaitu daripada muzik video daripada Papa Zola The Movie, OST untuk filem Papa Zola The Movie, iaitu lagu apa yang dimainkannya? Iaitu Demi Kebenaran. So lagu ni dah keluar. Tapi sebenarnya lagu ni dah keluar awal dekat stesen radio Era. Buat kali junjung kalinya dia telah ditayangkan lebih awal lagi dekat stesen kerja. Cuma kita tak tengok klip-klip video tu lah. So apapun, jom kita reaction lagu apa guys? Lagu apa? Iaitu Demi Kebenaran, OST untuk Papa Zola. Alright, jom let's go. So kali ni kita akan dengar lagu Demi Kebenaran, dan lepas tu kita akan review sedikit demi sedikit. Kalau saya ada rezeki untuk review untuk muzik lagu ni, insyaAllah kita akan review sikit lah. Alright, jom let's go. Kita dengarkan lagu ini. Let's go. 3, 2, 1. Okay. Ini klip-klip untuk movie punya. Lawan demi kebenaran, semangat membara, tak putus asa, melangkah terus menuju ke arah takdirku, berjuang hingga akhir waktu, takkan pernah mengalah. Teruskan perjuanganku, tetap melawan. Okey, jadi lirik dia ni. Wah, ada lagu muzik video macam lagu Boboiboy dalam tu. Masalah yang kita lalui, tak kira masa dan tempat akan kita hadapi. Walau tersilap langkah, pasti tetap mencoba. Jatuh bukan halangan, kan ku tetap bertahan, akan terus melawan. Teruskan perjuanganku, tetap melawan. Biar jatuh ku rebah, ku takkan menyerah. Ku hadapi semua demi kebenaran kita, semangat membara, takkan jatuh, takkan mengalah. Semangat takkan hilang, ku tetap berjuang, tak kira sampai bila, ku tetapkan coba. Ku hadapi semua demi kebenaran kita, semangat membara, takkan jatuh, takkan mengalah. Percayakan diri, jangan putus asa, akan ku perjuangkan semua. Bila dunia gelap, nyalakan cahaya. Okay. Teruskan perjuanganku, tetap melawan. Biar jatuh ku rebah, ku takkan menyerah. Ku hadapi semua demi kebenaran kita, semangat membara, takkan jatuh, takkan mengalah. Semangat takkan hilang, ku tetap berjuang, tak kira sampai bila, ku tetapkan coba. Ku hadapi semua demi kebenaran kita, semangat membara, takkan jatuh, takkan mengalah. Alright, okay. Okay, itulah dia lagu lagu Demi Kebenaran, OST untuk Papa Zola The Movie. Kalau korang nak tahu, lagu ini yang dinyanyi oleh Insomit
Sorry tau kalau ni saya letak teks sini lah. Okay. So ini adalah lagu Papa Zola yang untuk movie punya. Okay. So saya rasa mungkin bukan satu lagu ni. Mungkin ada banyak lagi lagu-lagu dalam movie ni. Okay. Macam Agent Ali di movie tu dia ada banyak lagu. Tapi untuk Papa ni saya tak tahu sebab takkan satu lagu. Mungkin ada banyak lagi lagu-lagu yang dimainkan. Okay. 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 Pertama sekali lagu ini okay lah, not bad. Tak ada masalah. Dia punya message tu berkaitan tentang kebenaran lah. Maksudnya macam mana nak cakap sebab susah nak cari tengah nak dapatkan lirik tu, and insyaAllah saya gunakan ChatGPT untuk dapatkan maklumat. InsyaAllah kalau ada masa saya akan buat sembang santai untuk episod seterusnya berkaitan tentang di sebalik lirik lagu Demi Kebenaran. InsyaAllah kalau ada rezeki, ada masa sikit, kita akan buat reaction lah. Reaction pula kita akan buat pendedahan lirik di sebalik lirik lagu Demi Kebenaran dalam sembang santai untuk episod seterusnya. Right. So untuk untuk motion graphic text not bad. Dia ikut step by step untuk lirik punya tu, tak ada masalah. Saya pun ada pernah buat juga lagu Kembali Beraksi, saya buat sendiri je. Tong sana tong sini, set sana set sini, sak sana. Itu yang berlaku tu kan. Sana set sini, sok sana set sini, macam tu kan. Sampai PC laptop saya rampur terbakar. Sampai mana buat pun dah rosak dah. Okay. Dia ada bagi footage yang dalam movie tu, yang macam Papa terjatuh tu. Saya rasa yang Papa jatuh tu sebab yalah hantar makanan kan, tapi dia nak dapatkan 5 bintang tu susah sangat. Jadi food rider kan. Sebab itulah situasi orang kerja food rider ni mencabar. Sebab saya pun tengok pekerja-pekerja food rider ni yang mencabar. Ada yang kena hujan, jatuh, aksiden, kemalangan, macam-macam. Dan itulah satu berlaku yang dalam movie ni Papa Zola nak tunjukkan seorang ayah ni demi kebenaran. So okay, cerita ni mesti sedih punya ni. So saya kena buat tisu untuk minggu depan. Hari Sabtu, insyaAllah hari Sabtu saya akan pergi tengok Papa Zola the movie, tayangan awal. Okay, saya nak beritahu korangnya dekat IOIS Timur Putrajaya sudah pun sold out. Tiket dah habis dekat IOIS Timur Putrajaya untuk tayangan awal. Manakala tiket-tiket lain masih lagi berpusu-pusu untuk menonton Papa Zola the movie. So so korang tengah nak hampir cuti sekolah ni sekarang ni tengah budak SPM. So kita semoga baju jaya untuk yang menduduki SPM. Yang mana yang bukan SPM ke, tingkatan 4 ke, 3 ke, darjah ke, jom sama-sama support Animai. Pergi tengok Papa Zola the movie dekat Pawagam guys. Sambil tu sediakan tisu. Saya takut kalau saya buat tisu nanti sekotak ke, sebab saya tahu yang cerita Papa Zola ni ada message disampaikan dalam Papa Zola ni. Okay, untuk muzik video ni saya bagi sebanyak 8/10 bintang lah. Alright. So saya akan dedahkan, insyaAllah saya akan cuba cari lirik dia punya teks dia tu untuk maksud lirik lagu untuk Papa Zola the movie, iaitu bertajuk Demi Kebenaran. InsyaAllah nanti ada next video nanti kita akan sembang santai episod seterusnya mengenai tentang di sebalik lirik lagu. Sebelum ni kan saya ada buat lirik lagu berkaitan tentang Hanya Kamu kan, Hanya Kamu yang di sebalik lirik tu. So insyaAllah kita akan dedahkan di sebalik maksud lirik lagu Demi Kebenaran. Alright, so itu saja. Jumpa lagi dalam Haikal channel tu. Peace yo. Assalamualaikum. Bye bye semua.